Hai Assalamualaikum dan salam sejahtera diucapkan kepada sekalian para pendengar. Mudah-mudahan pencerahan saya pada hari ini akan memberi satu kefahaman dan membuka binda kalian semua berkenaan dengan tajuk yang penting yang ingin saya bahaskan pada hari ini. Tujuan saya membuat video pada hari ini adalah tidak lain tidak bukan untuk memenuhi kriteria pentaksiran berterusan GPPP 1092 um, pengantar pengajian pendidikan Okey, seterusnya um pada hari ini pembentangan saya hari ini adalah bersifat tidak formal adalah semi formal. Um berkata semi formal lah. Okey, jadi um bab kata pepatah orang Melayu tak kenal maka tak cinta. Um marilah sama-sama kita tengok siapakah pembentang kita pada hari ini. Iaitu nama saya adalah Ahmad Azri bin Azmi. Nombor kad pengenalan adalah 0606-1303-0283 Dan angka giliran 2024-2023-10122 Ambilan Ogos 20, 2024-2029 Yang berunik PT1S201 Dan tak lain tak bukan Iaitu Nama pensyarah saya Yang saya kasih adalah Encik Abdul Haris Benjahari Dan dan tarikh hantar adalah pada 8 Mac. Okey, seterusnya tidak lupa uh, saya ingin mengucapkan seribu uh, penghargaan kepada Encik Abdul Haris bin Johari uh, kerana telah mengajar saya dan mendidik saya berkenaan dengan um, pengajian, peng, uh, pengajian pengantar pendidikan ini. Um, Mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala sentiasa merahmati kita di mana jua kita berada. Okey, baiklah. Um, sebelum kita membahas tajuk yang ingin kita bahaskan pada hari ini saya ingin saya ingin menunjukkan satu video yang boleh dikat boleh dikira agak berkait rapatlah dengan tajuk yang kita ingin ingin bentangkan pada hari ini okey um. terdapat satu pelan untuk menjulang sistem pendidikan kita ke tahap antarabangsa agar anak-anak Malaysia bersedia untuk menempuhi cabaran abad ke-21 menerusi pelbagai inisiatif transformasi. Dengan meningkatkan kualiti pendidikan teknik dan vokasional. Dengan mengukuhkan pendidikan sains, teknologi, kejuruteraan dan matematik melalui kurikulum dan pembelajaran yang dipertingkat dengan membangunkan kemahiran berfikir aras tinggi pelajar untuk menyelesaikan masalah abad ke-21. Kami memerlukan semua wira kami untuk menerajui perubahan bersama-sama Okey, baiklah. Um, Sekiranya kita telah lihat, kita lihat daripada um, video tadi, apa yang kita rasa berkait rapat dengan apa yang kita bincangkan pada hari ini. ya, uh, yeah, sebenarnya uh, yeah, betul. Iaitu berkaitan dengan pendidikan pada zaman sekarang. Okey, apa kalau kita kaitkan dengan pendidikan, apa yang kita dapat perolehi? Okey, mesti ada guru, ada pelajar, ada murid dan sebagainya. Okey, bagaimana kita ingin jadikan seorang murid itu berkaliber? Seorang guru, seorang murid itu ya um, boleh mengolah apa yang dia belajar daripada guru dia. Okey. Jadi, tajuk pada hari ini kita ingin belajar berkenaan dengan guru berjiwa pendidik pemangkin kemenjadian murid. Okey. Kita lihat isi kandungan pada hari ini apa yang kita ingin bahaskan iaitu uh, pertama Guru berjiwa pendidik pemangkin kemanjadian murid itu sendiri apa takrif takrif dia tersebut kemudian aspirasi pendidikan negara pelan pembangunan pendidikan Malaysia PPPM 2013-2025 kemudian ciri-ciri guru berjiwa pendidik kemudian peranan guru berjiwa pendidik dalam mencapai aspirasi PPPM akses dan equity kemudian peranan guru berjiwa pendidik dalam mencapai aspirasi PPPM kualiti dan perpaduan Seterusnya, peranan guru berjiwa pendidik dalam mencapai aspirasi PPPM, kecekapan dan account, accountability. Kemudian, cabaran dalam mere, merealisasikan guru berjiwa pendidik. Kemudian, penyelesaian dan cadangan. Seterusnya, kesimpulan dan akhir sekali itu semestinya adalah rujukan. Okey, okay, kita lihat apa itu guru berjiwa pendidik pemangkin kemenjadian murid. Kenapa kita lihat? Kalau guru ini berjiwa seorang pendidik dan ia menjadikan murid itu lebih, um, lebih berkaliber, murid itu menjadi seorang uh, boleh menjadi seorang pemimpin, banyak kerjaya. Kenapa guru bermula daripada seorang guru? Kita lihat guru berjiwa pendidik merujuk kepada guru yang mendidik dengan penuh komitmen, ikhlas dan kasih sayang serta memainkan peranan lebih daripada sekadar penyampai ilmu itu guru bermakna guru berjiwa pendidik. Bukan sahaja guru itu datang ke sekolah untuk menyampaikan apa apa sahaja ilmu. Dia datang ke sekolah untuk sampaikan ilmu sahaja. Bukan guru datang ke sekolah. Ia benar menyampaikan ilmu tapi dengan penuh komitmen dan rasa kasih sayang. Bukan sahaja melepaskan uh, tanggungjawab dia iaitu mendidik. Ia perlu memberi satu kefahaman kepada murid-murid itu tersebut. Okey mereka berusaha memahami keperluan dan potensi setiap murid. Ya, setiap guru perlu memahami dan mentelaah, men, mentelaah, men, melihat aa, apakah potensi murid tersebut serta membantu membentuk sasiah moral dan kemahiran murid secara holistik. Atau bahasa aa, bahasa yang mudah faham adalah aa, kita membentuk sasiah moral dan kemahiran murid secara menyeluruh, bukan saja. Certain place saja kita kena um, memastikan kesahihan moral dan kemahiran murid itu secara menyeluruh semua benda kena buat ah uh, bukan saja seter seter place uh, kita tengok benda tu sudah selesai maka kita tinggalkan saja uh, bukan guru yang berjiwa pendidik ini uh, memastikan murid dia sentiasa um, bermur berkemahiran secara holistik yakni secara menyeluruh kemudian dalam konteks ini guru berjiwa pendidik menjadi pemangkin kemanjadian murid dengan memastikan mereka bukan sahaja cemerlang dalam akademik tetapi juga berkembang sebagai individu yang berakhlak mulia berkemahiran tinggi dan mampu menyumbang kepada masyarakat ya benar kita sebagai seorang guru tidak sahaja um, memastikan murid kita cemerlang di akademik saja akan tetapi uh, mereka juga perlu berkemahiran tinggi dalam banyak aspek seperti um, TVET, seperti bahagian STEM dalam perubatan dan sebagainya. kita liha, uh, Dia perlu berkemahiran tinggi dalam pelbagai aspek. Uh, itu baru dikira sebagai seorang uh, guru yang cemerlang. Uh, okay. Kemudian um, kita terus kepada yang kedua iaitu aspirasi pendidikan negara pelan pembangunan pendidikan Malaysia PPPM. 2013 2025. Okey, apa itu PPPM? Triple PM. Apa itu? Kita tengok. Pelan Pembangunan Pendidikan Malaysia atau dikenali nama singkatnya PPPM merupakan pelan pendidikan yang dibuat selepas Kementerian Pendidikan Malaysia membuat kajian semula secara menyeluruh mengenai sistem pendidikan di Malaysia pada Oktober 2011. Okey, secara ringkaslah PPPM ini adalah pelan ingin memastikan pendidikan Malaysia ini selaras. Ha, itu secara ringkas. Okey, pelan pembangunan pendidikan Malaysia PPPM 2013-2025 telah menetapkan enam aspirasi utama pendidikan negara iaitu akses, kualiti, equity, perpaduan, kecekapan dan accountability. PPPM menekankan fokus terhadap kemenjadian murid serta, hol, serta uh, secara holistik meliputi aspek akademik, sahsiah dan juga co-curriculum. Bukan sahaja kita mengajar murid um, berkenaan dengan subjek akademik dan ikut format sahaja. Bukan. Uh, kita mengajar murid um, bagi memastikan mereka ini um, banyak perkara dia boleh meliputi. Um, seperti mana yang PPPM ini fokuskan iaitu seperti... Um, akademik, sahsia dan juga kurikulum. Okey, kemudian PPPM bertujuan untuk melahirkan modal insan yang berakhlak, berilmu, berakhlak mulia dan bertanggungjawab terhadap diri, masyarakat dan juga negara. Data menunjukkan peningkatan dalam kadar literasi dan penyertaan dalam pendidikan tinggi sejak pelaksanaan PPPM. Okey, ini bermakna pelan pembangunan pendidikan Malaysia ini um, Berjaya lah dikira berjaya kerana uh, mempunyai ada data mengatakan bahawa um, ia semakin tinggi pendidikan semakin tinggi. Okey, kemudian ciri-ciri guru berjiwa pendidik. Okey, kita tengok bagaimana kita nak cam seorang itu, ada jiwa dalam diri guru itu ada jiwa seorang pendidik. Okey, yang pertama dedikasi dan juga komitmen. Guru berjiwa pendidik memiliki dedikasi dan komitmen yang tinggi terhadap profesion keguruan. Ini bermakna um, dia bukan sahaja seorang guru yang biasa, akan tetapi ia banyak inovatif dalam diri mereka. Ha, mereka sentiasa berusaha untuk memberikan yang terbaik kepada murid-murid mereka tanpa mengira cabaran yang dihadapi. Okey, mereka akan memastikan mereka membuat uh, banyak perkara seperti inovatif dan sebagainya lah. Ha, mereka membuat BBM untuk semata-mata memastikan para pelajar faham apa yang mereka ingin apa yang ingin dia sampaikan. Okay, dia tak kira apa yang dia um, tak kira susah ke senang, dia akan cuba sedaya upaya untuk memastikan murid itu faham. Okay, kemudian empati dan kasih sayang guru berjiwa pendidik memiliki empati dan kasih sayang yang tinggi terhadap murid mereka memahami keperluan dan perasaan murid dan sentiasa berusaha untuk memberikan sokongan dan bimbingan yang diperlukan kepada murid. Okey. Kemudian kreativiti dan inovasi. Guru berjiwa pendidik kreatif dan inovatif dalam pengajaran dan pembelajaran. Okay. mereka menggunakan pelbagai kaedah dan pendekatan yang menarik dan berkesan untuk membantu murid belajar. Mereka boleh mencapur menggunakan uh, teknologi seperti projektor, memaparkan video dan sebagainya. Seterusnya, peranan guru berjiwa pendidik dalam mencapai aspirasi PPPM, akses dan equity. Apa itu akses dan equity? Dari segi akses, guru berjiwa pendidik memainkan peranan penting dalam memastikan semua murid mendapat akses kepada pendidikan berkualiti tanpa mengira latar belakang. Mereka menyediakan peluang dan sokongan yang sama rata kepada semua murid agar semua murid dapat mencapai potensi penuh mereka. Okey, bermakna um, di sini ia ingin bahawa um, dalam pendidikan Malaysia, pelan PPPM ni dia tidak kira sama ada dia berkulit hitam atau berkulit putih ataupun dia ini uh, seorang yang miskin ataupun dia ini kaya. Tidak Um, PPM memberikan akses yang secara menyeluruh tidak kira bangsa, tidak kira agama uh, itu uh, secara ringkaslah apa yang dapat saya terangkan berkenaan dengan akses okay, um, kemudian ikuti guru berjiwa pendidik menyediakan sokongan tambahan kepada murid yang memerlukan contohnya tuition percuma, program mentor-menti dan sumber pembelajaran tambahan ini Uh, bertujuan untuk merapatkan jurang pencapaian antara murid dari pelbagai latar belakang. Uh, murid, uh, guru um uh, seorang guru uh, berjiwa pendidik dia memberikan sokongan yang banyak seperti mengadakan tuition tambahan yang free, yang percuma tanpa memerlukan apa-apa bayaran. Okey, mereka membuat program mentor mentee untuk memastikan uh, seorang guru itu dekat begitu dekat dengan murid tersebut. Uh, oleh itu, um, akses dan juga equity ini penting uh, yang ada dalam uh, PPPM ini. Okey, kemudian peranan guru berjiwa pendidik dalam mencapai aspirasi PPPM. Kemudian, yakni ini kualiti dan juga perpaduan. Okey, dari segi kualiti, guru berjiwa pendidik sentiasa berusaha untuk meningkatkan kualiti pengajaran dan pembelajaran. okey dia sentiasa memastikan kualiti dan pembelajaran dia sentiasa meningkat bukan sahaja berada di takuk yang sama kerana ada juga di kalangan para uh, pendidik para guru yang tidak mahu meningkatkan kemahiran dalam diri mereka mereka uh, rasa sudah berada di tempat yang sudah selesa maka dia tidak menambahkan lagi pendidik, uh, tidak menambahkan kualiti dalam pengajaran mereka okay, sebagai contoh mereka Cuma menekankan, menggunakan buku teks saja. Mereka tidak cuba ingin menambahkan lagi inovasi dalam pengajaran mereka seperti uh, membuat slide dalam uh, membuat slide, membuat video dan apa-apa yang menyeronokkan untuk memastikan um, keseronokan dan pembelajaran dan kualiti dalam pembelajaran itu sendiri. Mereka mengikuti latihan profesional yang berterusan untuk memperbaharui pengetahuan dan kemahiran mereka. Okay, guru yang kompeten, guru yang berkemahiran tinggi, guru yang berkualiti ini, dia sentiasa um, menghadiri, sentiasa mencuba sedaya upaya dan mencari apa yang perlu dibangunkan dalam diri mereka untuk memastikan diri mereka ini sentiasa um, mempunyai perkara yang baru untuk menambahkan kualiti dalam pengajaran mereka kepada murid. Bagi memastikan kefahaman dan juga pengetahuan murid itu sentiasa bertambah dan juga tidak jemu dengan apa yang uh, disampaikan. Okey. Kemudian kemudian perpaduan guru berjiwa pendidik mempromosikan perpaduan dalam kalangan murid serta, uh, melalui aktiviti yang melibatkan pelbagai budaya dan kaum. Okey, sekiranya kita lihatlah di Malaysia ini apakah hari yang di mana um, Ramai kaum bersatu padu Ya, semestinya adalah hari kemerdekaan Sekiranya kita lihat Pada hari kemerdekaan um, Semua bangsa dan juga agama bersatu padu Mengibarkan jalur gemilang Maka itu adalah salah satu program Di mana memupuk lagi um, Memupuk um, Memupuk perpaduan dalam kalangan pelajar okay. Kita banyak lagi program Contoh-contoh program yang lain Yang dapat kita Uh, mengeratkan lagi silatur uh, mengeratkan lagi perpaduan antara murid-murid yang berbilang bangsa ini. Mereka menciptakan suasana harmoni uh, di sekolah di mana semua murid saling menghormati dan menghargai perbezaan. Okey. Tujuan program itu bukan kosong ya. Ini tujuan membuat banyak program di sekolah, membuat program itu ini bukan uh, bukan kosong ada juga pengajaran daripada program tersebut salah satunya dapat menghormati antara satu sama lain bekerjasama um, mengeratkan lagi perpaduan antara kaum dan sebagainya kemudian peranan guru berjiwa pendidik dalam mencapai aspirasi PPPM kecekapan dan accountability okey kecekapan guru berjiwa pendidik menguruskan sumber pendidikan dengan cekap dan berkesan mereka menggunakan dana dan sumber yang ada dengan bijak untuk memaksimumkan hasil pembelajaran okey sekarang di sekolah di Malaysia ini um, semestinya ada panitia-panitia mestinya ada panitia subjek masing-masing sebagai contoh panitia pendidikan Islam ada um, dana mereka tersendiri seperti membeli barang-barang um, yang diperlukan oleh seorang guru Sekiranya seorang guru itu diberi hanya diberi peruntukan sebanyak RM500 sahaja, maka guru yang mempunyai kecekapan dia aa, akan menggunakan sedaya upaya RM500 itu aa, dengan menggunakan perkara-perkara yang berfaedah, dengan perkara-perkara yang dapat memaksimumkan kefahaman kepada murid tersebut, bukan ia membeli barang-barang yang aa, tidak memberi manfaat. Ya mungkin barang yang mereka beli itu bermanfaat akan tetapi tidak dapat memaksimumkan kemanfaatan duit tersebut. Okey, accountability. Guru berjiwa pendidik bertanggungjawab terhadap kemenjadian murid dan prestasi sekolah. Mereka menggunakan data untuk memantau kemajuan murid dan memperbaiki pengajaran mereka. Okey. Um dari sini kita dapat simpulkanlah secara ringkas bahawa kita memerlukan ada kita memerlukan data murid untuk apa? Untuk menganalisis murid tersebut a um, iaitu tidak lain tak bukan untuk bagi mereka satu kefahaman yang mendalam. Okey, untuk memastikan mereka ini ada perubahan atau tidak. Sekiranya kita tak ada analisis, kita tak ada data berkenaan murid tersebut, maka kita tidak dapat membuat satu inovasi dalam diri mereka. Sebagai contoh, sekiranya murid ini berada pada tahap 20%. Markah dia mendapat 20% maka kita tengok bulan hadapan markah dia meningkat kepada 30%. Maka itu adalah satu kejayaan yang benar, satu kejayaan. Sekiranya kita tidak ada um, analisis, tak ada data ini, maka kita tidak pasti sama ada murid ini dapat, mening, dapat uh, uh, sama ada murid ini meningkat atau tidak. Adakah sama ada pembelajaran pengajaran kita memberi satu kefahaman yang mendalam atau tidak kepada dia? Okey. Kemudian Um, kita terus kepada cabaran dalam merealisasikan guru berjiwa pendidik. Okey, dalam melakukan satu perkara ini mestilah juga ada cabaran dan juga um, naik dan turunnya. Okey, salah satu cabaran dalam merealisasi dalam merealisasikan guru berjiwa pendidik ini adalah dari segi beban dan juga tugas. Beban tugas dan beban tugas yang beban tugas yang berat dan tekanan kerja yang tinggi adalah cabaran utama yang dihadapi oleh guru, ha. kerana guru ini banyak sangat tugas dia. Kalau untuk pengetahuan semua, guru banyak sangat tugas dia. Dari segi persatuan, dari segi kelab, dari segi segala tugas-tugas hierarki di sekolah, banyak sangat tugas mereka. Ha. Sedangkan pada orang zaman sekarang menganggap guru ini hanya pergi sekolah mengajar tidak. Guru banyak kerja mereka. Salah satunya membuat pelaporan, membuat RPH, menjawab persoalan ibu bapa, mengajar anak-anak, mengajar ibu bapa, perkara itu. Zaman sekarang memandang remeh temeh kepada guru sedangkan guru ini banyak beban dan tugas mereka. Mereka sering kali dituntut untuk menguruskan banyak tanggungjawab selain mengajar di kelas. Ya, benar. dari segi pengurusan, membuat kertas kerja, membuat dan sebagainya. Banyaklah guru Sehinggakan kementerian mengkaji beban uh, tugas guru ini Okey, um, seterusnya peluang pembangunan profesional Peluang untuk pembangunan profesional yang relevan dan berterusan adalah penting Untuk membolehkan guru sentiasa memperbaharui pengetahuan dan kemahiran mereka Okey, uh, ini penting kerana sekiranya guru ini tiada kursus Tiada pembangunan profesional tak ada apa-apa seminar yang boleh meningkatkan kualiti dalam diri seorang guru tersebut. Uh, ia memberikan kesan yang buruk. Sepertinya guru itu berada di takut yang sama. Guru itu mempunyai kualiti yang standar. Guru mempunyai kualiti yang mendatar dan tidak naik. Bahkan, uh, kalau yang paling takut, guru, kualiti guru itu semakin menurun um, berbanding dengan arus zaman sekarang. Zaman sekarang semakin menerus tapi guru semakin mundur itu yang kita tidak mahukan. Okey, kemudian sokongan dan pengiktirafan. Guru berjiwa pendidik memerlukan sokongan dan pengiktirafan yang lebih daripada pihak atasan. Okey. Um oleh itulah disebabkan itulah ha uh, para uh, pendidik para uh, pengurus atasan seperti guru besar perlu memberikan sokongan yang penuh kepada seorang guru tersebut kerana mental dan fizikal guru juga penting untuk memastikan kualiti uh, pendidikan itu uh, itu tersebut kualiti pendidikan tersebut. Okay, sebenarnya uh, pihak atasan pihak pentadbir sentiasa menekan guru tanpa ada satu pujian maka itu boleh menjejaskan mental dan fizikal guru tersebut. Okey um, mereka perlu merasa bahawa usaha dan sumbangan mereka juga dihargai. Okey, sebagai contoh, guru juga memerlukan um, sokongan daripada ahli keluarga mereka, daripada um, isteri mereka, suami mereka. Kerana, ya, guru ini juga seorang manusia biasa uh, yang cuba sedaya upaya uh, memberikan kefahaman kepada anak bangsa bagi memastikan sebuah negara itu, uh, bagi memastikan murid tersebut berjaya di dunia maupun di akhirat. Okey, seterusnya, Uh, penyelesaian dan cadangan. Okey. Uh, antara penyelesaian dan cadangan yang dapat saya kemukakan di sini adalah mengurangkan beban guru, Mem mengurangkan beban tugas. Mengurangkan beban tugas guru dan menyediakan sokongan pentadbiran yang lebih baik dapat membantu mengurangkan tekanan dan meningkatkan fokus guru kepada pengajaran dan pembelajaran. Okey, um, ini adalah salah satu penyelesaian lah. Ataupun cadangan yang dapat saya kemukakan bahawa kita perlu mengurangkan beban guru. Sekarang guru itu mempunyai lima tugasan yang perlu dia selesaikan maka kita pihak atasan haruslah mencari jalan sedaya upaya mengurangkan bebanan guru tersebut kepada tiga atau dua bebanan yang perlu dia selesaikan. Ha, sebagai contoh, guru itu memegang banyak sangat jawatan seperti dialah panitia pendidikan Islam, dialah panitia, ketua panitia pendidikan Islam, dialah juga ketua panitia matematik dan sebagainya. Maka itu membuatkan seorang guru itu stres. Kemudian, pengiktirafan. Meningkatkan pengiktirafan dan ganjaran kepada guru yang berprestasi tinggi dapat mendorong mereka untuk terus memberikan sumbangan yang terbaik. Okey, sekiranya kita tengok di sini... Uh, ya lah, tidak lain tidak bukan meningkatkan ganjaran seperti gaji, uh, bonus dan sebagainya. Itu dapat uh, memberikan kefahaman yang uh, itu akan dapat memberikan um, salah satu jalan penyelesaian yang dapat kita uh, menjadikan guru itu semakin berkompeten. Uh, sebagai contoh, um, membuat uh, memberikan bonus, memberikan um, ganjaran yang baiklah uh, sepadan dengan kerja mereka. Okey. Memperluas peluang pembangunan profesional. Menyediakan peluang pembangunan profesional yang relevan dan berterusan boleh membantu guru untuk meningkatkan kualiti pengajaran dan pembelajaran mereka. Okey. Seterusnya, okey, kesimpulan Guru berjiwa pendidik adalah aset penting dalam mencapai aspirasi pendidikan negara dengan Um, dengan sokongan dan komitmen yang berterusan guru boleh menjadi pemakin kemenjadian murid. Saya menyeru kepada semua guru pelatih untuk menjadi guru yang berjiwa pendidik yang sentiasa berusaha untuk memberikan yang terbaik kepada anak bangsa kita. Okey. Um, oleh itu, jadilah seorang guru yang berkompeten, guru yang bukan sahaja mengajar akan tetapi memberikan kefahaman dan membina sahsiah diri seorang murid. Yang berakhlak mulia Yang dapat Jadi membuatkan sebuah negara itu aman dan damai um, okay. um, Ini adalah rujukan yang saya Salah satunya saya ambil daripada uh, Pelan Pembangunan Pendidikan Malaysia 2013-2025 Seterusnya saya ada ambil dalam jurnal uh, Kemudian uh, Setakat itu sahaja dahulu Pembentangan saya pada hari ini Mohon maaf sekarangnya ada salah silap tutur bicara saya a uh, terkeluar slang terkeluar apa-apa bahasa yang kesat dan tidak membuat mem, tidak memberikan kefahaman kepada para pendengar saya mohon seribu kemaafan okey terima kasih dan uh, saya mengakhiri uh, perbentangan saya pada hari ini dengan satu serangkap pantun bunga melati harum mewangi kontum merekah di tepi titi tirai ditutup hingga di sini sampai bertemu di hari nanti Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum wa warahmatullahi taala wabarakatuh. Apa yang baik daripada Allah Subhanahu wa taala dan yang buruk dari diri saya sendiri. Mohon maaf sekiranya ada salah silap. Assalamualaikum. Bye bye.